Kebakaran disandakan tiga beranak termasuk seorang bayi rentung. Niha, saya Beverly Anas Ssaliem. Jadi menyayat hati di Sandakan, tiga beranak termasuk seorang bayi rentung dalam kebakaran melibatkan 20 buah rumah atas air di Kampung Singki Tanah Merah Sandakan awal pagi tadi. Mangsa dikenali Afika Sulaiman 20 tahun dan dua anaknya Nurul Katrisha Aiman berusia 3 tahun dan Muhammad Syaril Aiman yang berusia setahun. Seorang lagi mangsa yang belum dikenal pasti identitinya dilaporkan cedera di bahagian tangan dalam kejadian kira-kira pukul 6.30 pagi itu. Menurut Pusat Gerakan Operasi Negeri Sabah, bomba menerima panggilan kecemasan pada pukul 6.34 pagi sebelum menghantar 18 anggota bersama tiga jentera dan sebuah jentera perkhidmatan perubatan kecemasan EMRS ke lokasi kejadian. Difahamkan kebakaran membabitkan keluasan kira-kira 0.3 hektar. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah Kamarul Zaman Malik Abdullah yang turut berada di lokasi berkata operasi memadam tamat sepenuhnya pada pukul 10.31 pagi. Mangsa yang cedera telah dikejarkan ke Hospital Duchess of Kent Sandakan dengan menaiki ambulans. Manakala mangsa yang rentung diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Punca kebakaran masih dalam siasatan. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Sandakan, Asisten Komisioner Muhammad Azhar Hamin berkata pihaknya tidak menolak kemungkinan kebakaran berpunca daripada aktiviti memasak namun siasatan lanjut masih dijalankan untuk mengenal pasti punca sebenar. Dan setakat ini pihak kami belum lagi mengenal pasti punca-punca kejadian dan juga anggaran kerugian dalam kebakaran ini dan anggaran rumah yang terbakar di kurang dalam 30 buah rumah dan jumlah mangsa yang terlibat pun masih kami dalam siasatan lagi berapa yang terlibat. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah hari ini berkenan menunaikan solat jemaat di Masjid Negeri Kota Kinabalu. Sejurus tiba pada jam 12.20 tengah hari, Seri Paduka Baginda disambut oleh Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal, Timbalan Ketua Menteri, Datuk Jajan Sambakong, Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, Datuk Aidi Mokhtar serta beberapa pemimpin tempatan. Baginda menyertai kira-kira 5,000 umat Islam menunaikan solat Jumaat yang diimamkan Imam Besar Masjid Negeri Sabah Ustaz Suhaidi Kuanting sebelum mengikuti khutbah bertajuk Al-Quran Dihayati Umah Dirahmati. Sebelum berangkat meninggalkan masjid, Sultan Abdullah sempat meluangkan masa bersalaman dan bertanya kabar dengan para jemaah di masjid berkenaan. Kerajaan Sabah memandang serius isu pencerobohan perairan negara terutama membabitkan eksploitasi sumber marin. Sehubungan itu, kapal nelayan asing yang dirampas dilupuskan dengan menggunakan kaedah musnah dan tenggelam untuk dijadikan tukun tiruan. Langkah terbabit dilaksanakan sebagai amaran kepada nelayan asing agar tidak melakukan pencerobohan dan mengaut hasil laut negara secara haram. Hari ini sebuah kapal nelayan asing dari Vietnam yang dirampas dilupuskan secara musnah dan tenggelam di perairan Tempok Nosong, Kuala Penyu. Ia turut disaksikan Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah, Datuk Jones Wong. Turut hadir Adun Bongawan yang juga Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Dr. Daud Yusof dan Adun Kuala Penyu, Datuk Limus Juri. Datuk Juns berkata kapal terbabit dilucutkan hak mengikut Seksyen 34 Akta Perikanan 1985, manakala nelayan terbabit tidak mengikut Seksyen 15 Akta sama. Katanya terdapat kira-kira 10 kapal Vietnam yang ditahan tahun lalu dan 8 daripadanya sudah dilupuskan secara musnah dan tenggelam. Pada 23 Jun lalu, kapal nelayan asing dari Vietnam yang pertama dilupuskan di Kampung Tajau Laut Kudat. Tindakan ini sebagai amaran dan iktibar kepada nelayan asing agar tidak lagi menceroboh dan mencuri sumber perikanan di perairan negara. Jadi kita mengantas satu uh, message yang cukup jelas kepada uh, semua ini ini kapal-kapal uh, nelayan daripada luar, khususnya daripada Vietnam, bahawa kita memang uh, uh, main bisnes lah, We tidak akan. Terlepas sesiapa juga Siapa yang masuk ke sini Dia mesti risk lah Kalau kena tangkap Kita akan tenggelam dia Tidak akan, akan kasih can dia Supaya satu message yang cukup jelas Kepada dia orang Jangan masuk lagi Sabah Sebab kita mesti Melindungi dan pertahankan um, Apa ini Welfare untuk kita punya nelayan lah Khasnya untuk uh, nelayan fishing boat Dan juga nelayan um, um, Tradisi Tindakan menularkan gambar kanak-kanak Palau yang digari ketika ditahan semasa meminta sedekah menggunakan pistol mainan di Bandar Lahad Datu tidak wajar. Ketua Polis Lahad Datu pun telah isu kenyataan bahawa kita akan kenal pasti siapa individu yang telah menangkap gambar kanak-kanak ini dan juga uh, memviralkan dia kepada kepada uh, awam. Dan ini satu tindakan yang saya rasa tidak sepatutnya dan sewajarnya dilakukan oleh anggota, kalau di anggota polis lah. Kita masih belum sure sama ada yang yang tangkap gambar dan viralkan ini dalam anggota polis, kita tak sure. Sebab so, itu kita serahkan kepada pihak polis untuk menyiasat dan mencari siapakah yang telah mengambil gambar ini dan memviralkan dia. So we leave it to the police. Baru-baru ini, tular gambar kanak-kanak Palau yang digaris setelah ditahan kerana menggunakan pistol mainan semasa meminta sedekah di Bandar Lahad Datuk. Datuk Muhammad Aziz ditemui selepas majlis perasmian program turun padang ke Parlimen Sepanggar, anjuran Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat di Kota Kinabalu. Katanya kanak-kanak daripada masyarakat Palau tidak tahu tindakan itu salah. Libatkan kanak-kanak yang mungkin tidak tahu apa-apa pun, dan dan pistol yang dipegang tu pun permainan saja toys yang boleh dibeli di kedai-kedai Selepas kilang minyak masak di Tawau, janji Parti Warisan Sabah untuk membina kilang sarung tangan berasaskan getah di Kimanis atau Beaufort dijangka turut terlaksana tahun ini. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Jun Sung berkata, kerajaan sedang berbincang dengan tiga syarikat dari Jerman, China dan Semenanjung Malaysia yang berminat dengan pelaburan itu. Usaha membangunkan aktiviti hiliran dalam industri getah ini akan membantu menstabilkan harga komoditi itu sekaligus membantu meningkatkan pendapatan pekebun kecil. Usaha membangunkan kilang sarung tangan berasaskan getah itu adalah satu daripada janji Parti Warisan Sabah semasa kempen pilihan raya umum ke-14 lalu. Menurut Datuk Jones, jumlah pelaburan yang terlibat belum diketahui kerana pembinaan kilang perlu direalisasikan terlebih dahulu. Beliau berkata demikian selepas melancarkan sambutan jubli platinum 70 tahun Lembaga Industri Getah Sabah (LIGS) di Kota Kinabalu semalam. Di majlis sama, Datuk Juns berkata, pendekatan holistik menangani masalah sosioekonomi komuniti nelayan perlu diambil dalam membanteras kegiatan menangkap ikan menggunakan bahan letupan atau bom ikan di Sabah. Datuk Juns berkata kajian sosioekonomi ke atas golongan nelayan di Sabah dengan kerjasama Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB akan cuba disiapkan tahun ini. Menurutnya, usaha mendapatkan kerjasama PBB dibuat kerana badan dunia itu mempunyai program berkaitan kesedaran ekosistem marin yang meliputi masalah pengeboman ikan. Tambahnya, kaedah penyelesaian itu akan mengambil sedikit masa kerana perlu menubuhkan jawatan kuasa terlebih dahulu sebelum mengenal pasti perancangan yang boleh dilakukan bagi mencari kaedah terbaik dalam menangani masalah tersebut. Tegas Datuk Jun secara realistiknya perkara berkaitan isu kemiskinan tidak dapat diselesaikan dalam masa yang singkat. Jelasnya lagi, sesi perbincangan dengan PBB hanya akan dapat dilakukan selepas wabak novel coronavirus COVID-19 terkawal. Lembaga Industri Getah Sabah LIGS mengambil langkah setapak ke hadapan untuk tampil dengan portal berwajah baharu yang lebih kompeten dalam merekodkan segala maklumat pembayaran pekebun kecil. Datu Jones berkata usaha diambil LIGS itu memudahkan pekebun kecil mendapatkan semua maklumat dan rekod pembayaran yang mereka terima. Ia antara strategi LIGS yang mahu melaksanakan polisi lebih telus dan lebih kompeten seiring dengan perkembangan semasa. Melalui portal ini, pekebun kecil getah boleh memeriksa dan mengemaskini maklumat peribadi serta mencetak penyata jualan getah secara harian atau bulanan. Pekebun kecil juga boleh mengetahui harga getah semasa di pasaran. Di samping itu, ia turut memperincikan jumlah keseluruhan harga termasuk bantuan kerajaan negeri dan bayaran insentif pengeluaran getah mengikut kadar semasa. Laman portal baru itu memudahkan pemantauan pegawai di semua daerah sekaligus menunjukkan LIGS benar-benar mahukan perubahan supaya lebih maju dan berdaya saing. Dalam perkembangan lain, Datu Jones berkata bekalan getah di Sabah mencukupi bagi pembinaan kilang pembuatan tayar di Sabah. Disember 2018 lalu, satu perjanjian persefahaman dimeterai antara syarikat Hoyo Recycling and Retrading Sendirian Berhad dengan Universiti Malaysia Sabah bagi membangunkan kilang pembuatan tayar di Sabah. Lebih 220,000 isi rumah berpendapatan rendah B40 dan orang kurang upaya di Sabah menerima manfaat di kode percuma My Free View yang diberikan kerajaan melalui Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Pemberian dekoder percuma MyFreeView kepada 228,767 isi rumah di Sabah diuruskan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Singh Dio berkata, inisiatif rakyat itu dilaksanakan bagi memastikan golongan tersebut mendapat bantuan sewajarnya dan tidak ketinggalan dalam meniti arus perkembangan global. Melalui My Free View, rakyat dapat menonton sebanyak 14 saluran televisyen digital dan 6 saluran radio milik Radio Televisyen Malaysia RTM tanpa yuran bulanan seperti yang dikenakan syarikat penyiaran swasta. Sekiranya sesiapa tidak ataupun belum uh, mendapat di kode ini kerana kerap kali kita lihat bagaimana kita ini tidak dapat uh, apa ini menentukan uh, apa ini uh, lokasi tertentu pihak-pihak tertentu. Jadi maka sudah tentu ada beberapa daripada mereka yang ketinggalan sekiranya seseorang itu termasuk dalam golongan B40 juga OKU yang masih belum menerima dikode ini saya minta supaya mereka ini hubungi pihak SKMM dan daripada situ kita akan berusaha ataupun pihak MyTV dan kita akan berusaha untuk pastikan bahawa dikode ini diserahkan kepada penama tersebut dalam masa yang terdekat Gobin berucap dalam majlis penyerahan dekoder My Free View kepada isi rumah B40 dan orang kurang upaya di kompleks bersepadu KKMM di Kota Kinabalu semalam. Setakat ini sebanyak 177,767 isi rumah di Sabah telah pun menerima dekoder berkenaan sejak tahun lalu. Sebanyak 51,000 isi rumah lagi akan menerimanya selepas ini. Secara keseluruhan, sebanyak 2 juta decoder MyFreeView diedarkan di seluruh negara termasuk tambahan 300 ribu unit tahun ini dengan kos 30 juta ringgit yang ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. MyFreeView menawarkan 14 saluran televisyen termasuk TV1, TV2, TVOK OK, dan TV3 serta 6 saluran radio RTM termasuk National FM, Asyik FM dan Klasik Nasional. Gobin berkata MyView juga menggunakan siaran televisyen berasaskan analog switch off yang lebih berkualiti tinggi berbanding TV analog yang digunakan negara selama 56 tahun sebelum ditamatkan tahun lalu. Kita akan pastikan bahawa kita dapat uh, pastikan bahawa penonton uh, TV dan juga pendengar radio uh, dapat akses kepada lebih saluran uh, dan lebih maklumat dan juga lebih kandungan. Uh, jadi ini adalah inisiatif yang telah pun kita mulakan sejak awal tahun lalu. Uh, dan uh, kita telah pun pelisbok uh, uh, sebut, sebut bahasa Inggeris sebagai we have shut down and uh, so Jadi sekarang kita ini uh, uh, adalah berantaskan uh, sistem uh, digital. Kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah Eskom sudah mengenal pasti pendatang asing tanpa izin pati yang menjadi tali barut kepada sindiket untuk melakukan jenayah di timur Sabah. Komander Eskom Datu Hazani Ghazali berkata pihaknya giat melakukan pemantauan terhadap kumpulan yang dikenal pasti dan akan mengambil tindakan lanjut. Selain itu, Eskom juga mendapat maklumat yang mendedahkan senjata api turut diseludup masuk ke pantai timur negeri ini. Namun belum ada tangkapan dibuat berkaitan kes itu sejak beliau mengambil alih sebagai Komander Eskom. Katanya Malaysia, Filipina dan Indonesia bekerjasama sepenuhnya untuk berkongsi maklumat risikan. Ini kerana Sabah dikatakan sebagai transit untuk pejuang asing atau foreign fighter yang bergerak antara Filipina, Indonesia dan Malaysia. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas sesi pertemuan dan dialog Eskom bersama komuniti nelayan di Pulau Jampiras Sandakan semalam. Lawatan ke Pulau Jampiras bagi menepis tanggapan yang mengatakan ia adalah kawasan hitam. Datuk Hazani turut menggesa masyarakat di Zon Selamat Timur Sabah, s zone agar bekerjasama menyalurkan maklumat aktiviti yang menyalahi undang-undang kepada pasukan keselamatan demi memastikan keamanan terus dikekalkan. Maklumat mengenai wanita dan ibu, keganasan rumah tangga serta nutrisi kesihatan boleh didapati dengan lebih mudah menerusi aplikasi Jiwa Ibu yang bakal disiapkan dalam tempoh dua minggu lagi. Kita sedang membantu mereka lah untuk mengumpulkan data-data ini. Jadi hari ini mereka ada buka kaunter di depan untuk mendapatkan info sahaja daripada ibu sepanggar untuk tengok apa lagi maklumat yang mereka perlukan bila mereka App ini akan dibangunkan nanti mereka boleh cari uh, lokasi klinik kesihatan yang paling dekat soalan-soalan mengenai kesihatan ibu mungkin mereka rasa malu dan kita sekarang ada kementerian uh, kita ada website kan Kementerian Kesihatan Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat tetapi jiwa ibu ini mereka akan uh, extract lah semua informasi berkaitan dengan wanita dan ibu mereka akan letakkan dalam app ini Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Hana Yo berkata demikian selepas majlis perasmian program turun padang ke Parlimen Sepanggar di Kota Kinabalu siang tadi. Turut hadir Timbalan Menteri Dalam Negeri merangkap ahli Parlimen Sepanggar Datuk Muhammad Aziz Jaman serta Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Frankie Poon. Katanya segala maklumat daripada laman web kementerian yang berkaitan dengan wanita dan ibu akan turut dimasukkan dalam aplikasi ini. Proses mengumpulkan data berkaitan sedang memasuki peringkat akhir dan aplikasi ini dijangka boleh disiapkan dalam tempoh dua minggu ini. Sementara itu, Hana berkata Sabah menduduki tempat keempat tertinggi dari segi pendaftaran caruman sukarela insentif suri atau AISURI yang dilaksana di bawah kumpulan wang simpanan pekerja. Daripada sejumlah 145,245 orang wanita yang telah berdaftar dengan AISURI di seluruh Malaysia, seramai 17,330 orang adalah wanita dari Sabah. Setakat ini hanya 43.8% daripada lebih 331.000 wanita yang layak sudah berdaftar dengan Aisuri. Asid kita nak uh, pro, some, ama, i, i, apa tu message kesedaran itu sampai kepada kaum ibu dan bapa lah. So kita akan teruskan program seperti ini. Menyentuh tentang bantuan kebajikan, Hana berkata sebanyak 164 juta ringgit telah disalurkan untuk dimanfaatkan oleh 40743 orang penerima di Sabah. Dalam program itu, sebanyak 100 cermin mata untuk membaca serta 6 kerusi roda turut disampaikan kepada penerima. Saya Beverly Anas Sialim, Wan on. An.